Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pada video kali ini kita akan masih lagi ya di bab 4.5 polimer iaitu kita akan uh, membincangkan tentang subtopik 4.2 getah asli Pertama adalah sejarah berkenaan getah asli ya. nama saintifiknya adalah Hevia brasiliensis. Ya, nama saintifiknya Hevia brasiliensis. Jadi uh, getah asli ini telah dibawa ke Malaysia pada tahun 1877. Ha, dan terus berkembang ha, dan juga dia adalah antara eksport utama Malaysia ya seperti sarung tangan getah ya kondom ataupun kateter. Ha jadi kateter uh, ni ha, siapa yang tak tahu dia digunakan dalam tujuan perubatan ya tiub getah sejenis tiub getah. Perkenaan tentang sejarah getah asli di Malaysia. Jadi pokok getah Ia adalah sumber getah asli dunia. Dan dekat Malaysia ni dia telah ditanam pada tahun 1877. Ha di mana ditanam di Negeri Perak iaitu di Kuala Kangsar. Okay, jadi kalau uh, nak tahu uh, usia pokok ni ha, tolaklah ha, 2021 tolak 1877. Okay, dan pokok ni ya masih lagi ada di Pola Kangsa. Okay, seterusnya, eh, bila pokok getah ditoreh, dia akan mengeluarkan susu getah, eh, ataupun kita panggil dia sebagai latex. Yeah, latex ni adalah cecair berwarna putih yang diperoleh daripada pokok getah apabila kulitnya ditoreh. Okey, cecair putih itu dipanggil latex. Jadi getah asli terdapat di dalam latex dan merupakan sejenis polimer ya, semula jadi yang dinamakan poliisoprin ya, atau poliisoprina. Okey, jadi dalam uh, struktur getah ataupun latex ni, ya, kita ada uh, di sini tunjuk keratan -kerata rentas getah, ya, zarah getah. Jadi getah ni sebenarnya uh, dia ada monomer dia, Ya, kan? sudah kalau kita belajar tentang volume, sudah tentu ada monomer dia. Jadi monomer bagi getah adalah iso ya, ataupun nama IUPAC ya, 2 methyl but 1 3 diena. Jadi membran protein getah asli ya bercas negatif pada permukaan luar. Ha, yang asalnya kita tengok membran ya, ya kat luar ni bercas bercas negatif. Jadi kerana sebab cas negatif itulah ya zarah-zarah getah menolak antara satu sama lain dan mengelakkan getah daripada menggumpal. Sebab tu asalnya getah ni dalam bentuk uh, cecair bila kita toreh pokok tu ya ataupun latex tu. Okey, jadi apakah ciri-ciri getah asli? Okey, ciri-ciri getah asli bergantung kepada polimer getah yang merupakan sejenis polimer elastomer semula jadi. Eh okay, sebelum ni kita dah belajar ciri-ciri elastomer tu apa antaranya kenal eh ya, mudah ditarik eh ya, elastomer. Okey, jadi kewujudan ikatan ganda dua ya C uh, ganda dua C ataupun C double bond C pada struktur polimer getah juga mempengaruhi daya tahan getah asli terhadap pengoksidaan oleh udara. Ya, jadi ada beberapa ciri kat sini. Yang pertama, uh, getah asli ni ciri dia lembut. Ya, lembut. Jadi apa keterangan dia? Pepejal putih lembut pada suhu bilik. Okey, dia juga kenyal dan anjal. Jadi getah asli dapat direnggangkan dan kembali pada keadaan asal apabila dilepaskan. Okey, yang ketiga, dia tidak tahan haba, maksudnya pada suhu yang tinggi getah asli akan lembut dan melekit. Okey, Getah asli juga adalah penebat elektrik di mana getah asli tidak mengalirkan arus elektrik dan merupakan penebat elektrik yang yang baik. Okey, seterusnya mudah uh, getah asli juga mudah dioksidakan. Ya, yeah, oksigen di udara akan bertindak balas dengan ikatan ganda dua antara karbon dan menyebabkan getah asli dioksidakan. Okey, seterusnya reaktif uh, kepada bahan kimia, ya, yeah, tidak mudah bertindak balas dengan uh, mudah ya, mudah bertindak balas dengan asid alkali ataupun pelarut organik ya, dia uh, reaktif kepada ya, bahan kimia. Dan terakhir, uh, getah asli juga kalis air, maksudnya getah asli tidak telap uh, kepada air. Okey, ini adalah antara kegunaan getah asli yang mana kita tahu ya, kegunaan dia sangat banyak ya, antara lain tayar ya, tayar Uh, kasut, ya kasut getah, uh, getah makanan tu sendiri, ya sarung tangan getah, uh, tapak kasut, okey dan banyak lagi kegunaan getah asli. Okey. Uh, jadi untuk tugasan kamu untuk video ni, tugasan pertama cikgu nak kamu senaraikan uh, 5 lagi ya produk daripada getah asli. Okey, kita akan masuk ke penggumpalan latex. Okey, apa itu penggumpalan latex? Ya, latex dikumpulkan dalam bentuk cecair. Ha, tadi kan kita lepas, eh, lepas di di toreh tu dia akan dibentuk, uh, dikumpulkan dalam bentuk cecair uh, untuk diproses atau dibiarkan menggumpal. Ha, jadi uh, getah ni lepas di toreh, eh, bila toreh tu dia akan dalam bentuk latex yang cair. Ha, jadi dia perlu diproses dan untuk menjadikan dia bergumpal ataupun menggumpal ya ada dua satu proses ataupun dibiarkan okey yang dipungut sehari selepas penorehan okey jadi maksudnya uh, penoreh getah ya akan membiarkan dia selama sehari uh, dah menggumpal barulah dia kutip dalam teks tu dia tak kutip dalam bentuk cecair Penggula, penggumpalan banggung lateks dalam bentuk cecair perlu disegerakan ya kerana selepas terdedah pada udara se, untuk beberapa jam lateks akan mula menggumpal dan berubah menjadi pepejal okay. jadi apakah yang menyebabkan lateks menggumpal dan bagaimanakah cara untuk mengelakkan daripada menggumpal ha jadi uh, selain daripada menunggu semalaman untuk dia dioksidakan pada udara ada cara bagaimana kita nak menjadikan dia menggumpal. Ya selain itu kita juga boleh mengelakkan daripada menggumpal. Okey. Okey, ini adalah eksperimen eksperimen kemerahan tentang penggumpalan latex. Ya cikgu akan bincangkan eksperimennya di sini. Okey, jadi uh, eksperimen 4A ni, ya, kamu boleh rujuk di buku teks uh, muka surat Uh, 1.53. Okey, jadi tujuan eksperimen ni dia untuk uh, mengkaji proses pengumpalan latex dan cara mengelakkan menggumpal. Ada ha, dua, dua, lah. Satu, uh, nak menggumpalkan dia. Yang dua, cara untuk elak dia menggumpal. Okey, penyataan masalah di sini. Adakah asid menyebabkan latex menggumpal dan alkali menghalang pengumpalan latex? Uh, ha, dia, maksudnya kita dapat hint kat sini daripada penyataan masalah. Maksudnya ada dua benda yang kita gunakan. Asid dan alkali. Ah ha, nak tengok asid ni dia kata menyebabkan menggumpal betul ke ataupun alkali ni menghalang menggumpal okey jadi hipotesis dia kehadiran kehadiran asid ya menyebabkan latex menggumpal okey asid menggumpal dan kehadiran alkali menghalang penggumpalan jadi dalam eksperimen ni kita nak buktikanlah hipotesis ni benar ke tak ya dia kata asid menyebabkan menggumpal alkali menghalang ia menggumpal Okey jadi pemboleh ubah di sini kita gunakan asidnya adalah asid etanoik. Alkali pula kita gunakan larutan amonia. Okey. Uh, okey dan uh, itu adalah pemboleh ubah yang dimanipulasi. Okey seterusnya pemboleh ubah bergerak balas adalah penggumpalan latex, uh, dia menggumpal ataupun tidak. Okey yang uh, dimalarkan adalah isi padu latex. Okey bahan radas latex asid etanoik, asid amonia. Eh, etanoik guna 1.0 mol, DM negatif 3. Amonia pun guna 1.0 mol, DM negatif 3. Okey, jam mana prosedur dia, cikgu akan tunjukkan uh, dari gambar. Okey, baik prosedur dia. Yang pertama adalah labelkan bika dengan label A, B, C. Okey, mesti labelkan bika A, B dan C. Okey, seterusnya yang kedua. Sukat 20 cm padu the text, dengan menggunakan silinder penyukat dan tuangkan ke dalam setiap bika. kita suka di sini, maksudnya kat sini adalah text. Okay, 20 cm padu kita tuangkan dalam setiap bika. Bika A, bika B dan bika C. Okey, seterusnya, sukat 2 cm asid etanoik dengan menekan sini di penyukat dan tuang ke dalam bika label A sambil mengacau dengan menekan rod kaca secara berterusan. Okey, jadi bika A ni kita perlu tuangkan 2 cm padu asid eta noi. Okey, seterusnya kita kacau dengan rod kaca. Okey, kacau. Secara berterusan ya. Jadi langkah 3 diulang dengan menggunakan asid etanoik eh menggantikan asid etanoik tadi dengan larutan amonia bagi bikar berlabel B manakala label C dijadikan sebagai kawalan maksudnya B ni ya yeah, uh, B ni kita masukkan pula 2 ya yeah, cm padu amonia ya yeah, masuk amonia amonia sama je Ah ha, masuk rod kaca dan dan uh, kacau ha, eh, secara berterusan yang C ni biar tak masuk apa-apa Ah -apa. ha, dia adakan sebagai kawalan jadi yang seterusnya kena rekodkan pemerhatian okey atau pemerhatian direkod jadi keputusan eksperimen ya, kita nampak untuk bikar A ni ya bikar A ni yang telah kita masukkan asid Okey, bikarbi ni kita telah masukkan alkali iaitu amonia tadi. Jadi keputusannya bila masuk asid, ha, kita dia akan menggumpalnya, getah tu akan menggumpal. Dan bila masukkan alkali, ya latex tu akan dihalang daripada menggumpal. Itu adalah keputusannya. Okey, seterusnya perbincangan yang pertama bahan yang manakah menyebabkan getah menggumpal dan bahan yang manakah dapat menghalang getah menggumpal okey jadi asid etanoik menyebabkan getah menggumpal dan larutan amonia menghalang getah dari menggumpal ya seperti dalam eksperimen tadi Nombor dua, terangkan pemerhatian anda pada bikar C. Okay, jadi, kalau kita tengok tadi, bikar C ini sebagai bikar kawalan. Jadi, apa yang berlaku ya getah adalah yang getah dalam mikrosi dia akan menggumpal ya setelah dibiarkan seketika ya kerana bakteria di udara memasuki latex dan merembeskan asid laktik ha jadi bakteria di udara tu adalah asid laktik jadi sebab itu dia menggumpal ya yang menyebabkan getah menggumpal okey yang ketiga apakah bahan yang boleh digunakan untuk menggantikan asid etanoik dan larutan amonia. Am am Okey, jadi asid etonik kita boleh gunakan asid metanoik. Ha, eh, asid yang lemah dan untuk larutan amonia kita boleh gantikan dengan larutan barium hidroksida. Seterusnya so, proses penggumpalan latex. Eh, bagaimana latex ni bergumpal? Okey, yang pertama membran protein yang bercas negatif menyebabkan zarah getah tertolak apabila mendekati antara satu sama lain ya ini adalah uh, struktur asal zarah getah ya eh, di mana di luar ni ada uh, satu uh, protein yang bercas negatif okay, jadi bila negatif dengan negatif ya eh, cas yang sama dia akan tertolak okay, seterusnya yang nombor dua. Ion hidrogen H+, plus, daripada asid, menutupkan cas negatif pada membran protein. Okey, jadi, kita masukkan asid. Dan kita tahu, asid tu ada ion H+. Plus. Jadi, ion H+, tu ya, bila dia bertemu dengan negatif, ion uh, negatif, ion positif bertemu dengan negatif, dia akan jadi jadi apa? Jadi neutral. Okey, jadi sesuatu yang ketiga, Uh, zarah getah berlanggar antara satu sama lain menyebabkan membran protein pecah. Uh, jadi sebab kan dia neutral, kalau tadi dia negatif, sama dia tolak-tolak-tolak. Jadi bila dia neutral, dia akan berlanggar antara satu sama lain. Jadi cuba untuk berlanggar sebab dia tak ada cas negatif dan negatif dah. Jadi dia neutral dah. Jadi yang keempat, polimer-polimer getah bergabung antara satu sama lain yang menyebabkan latex menggumpal. Okey, jadi bila tak ada dah charge negatif tu, tak ada dah. Dia tak menolak dan jadi neutral, dia akan menggumpal. Asid dapat menggumpal, menggumpalkan latex dengan menetralkan membran protein yang bercharges negatif. Ah, ha, itu tujuan dia kenapa letak asid. Dia nak neutralkan membran protein yang negatif tu. Penggumpalan latex boleh berlaku dengan memasukkankan asid lemah, ya, asid lemah tadi seperti etanai ataupun metanoai ke dalam latex atau secara seluar jadi dengan membiarkan latex terdedah kepada udara. Okey, jadi kenapa terdedah kepada udara menyebabkan dia menggumpal? Kerana ya, bakteria yang berada dalam udara akan memasuki latex. Jadi, bakteria itu akan merembeskan asid laktik yang akhirnya menyebabkan latex menggumpal. Okey, gambar uh, 4.7 menunjukkan uh, cara latex diproses sebelum dihantar ke kilang dalam proses seterusnya. Ya, sama ada Uh, dia nak buat dalam bentuk keping ataupun dalam bentuk getah blok ataupun dalam getah sekerap. Okay, jadi antara tujuan untuk uh, latex yang dikumpulkan sebelum ataupun uh, untuk selepas ditoreh eh, untuk memudahkan proses pengangkutan. Eh, kalau bila dalam keadaan pengumpal lagi senang untuk di, dibawa. Okey, jadi tadi uh, setelah ditoreh, ya, latex perlu dijadikan menggumpal supaya senang untuk dalam proses penghantaran ataupun pengangkutan. Jadi sampai dikilang, ya, latex juga uh, diperlukan dalam bentuk cecair. Ya, maksudnya dia nak kembali, dikembalikan dalam bentuk cecair untuk menghasilkan produk-produk tertentu seperti sarung getah, ya, tiup getah. Jadi apa yang kita perlu dibuat di sini, ya, kita perlu Uh, memasukkan larutan alkali ya, seperti amonia ke dalam latex bagi memastikan pengumpulan tidak berlaku. Okey, maksudnya kita menghalang daripada menggumpal. Jadi larutan alkali mengandungi ion uh, OH-. Uh, jadi alkali ini ada OH-. Okey. Ataupun ion hidroksida yang dapat menetralkan asid yang yang dihasilkan oleh bakteria. Jadi membran protein membran protein getah Uh, zarah getah akan kekal bercas negatif dan zarah getah akan kekal tertolak untuk mendekati antara satu sama lain. Ya, maksudnya nak ny jadikan balik membran tadi tu, ya, berbentuk uh, bercas negatif di luarnya. Bila di luar di, bercas negatif, pastulah dia akan menolak antara satu sama lain. Okey, selesai membincangkan tentang penggumpalan dan menghalang pengumpulan getah. Kita akan masuk ke pembulkanan getah ya eh, apa itu penggulkanan getah ya penggulkanan uh, ialah proses penghasilan getah yang lebih kenyal dan berkualiti melalui penghasilan rangkai silang antara rantai polimer jadi kita tahu getah asli ni dia lembut ya sifat dia lembut mudah dioksidakan apabila terdedah kepada udara ya eh, pada jangka masa yang lama jadi uh, keadaan ini menyebabkan getah asli tidak dapat digunakan dalam keadaan tertentu atau digunakan seseksmaksimum mungkin jadi getah perlukan proses pembulkanan supaya dia lebih kenyal dan lebih berkualiti. Okey, bagaimana proses pembulkanan berlaku? Ya, ia berlaku apabila ikatan ganda dua antara karbon yang terdapat antara molekul getah akan bertindak balas dengan sulfur. Okey, sini ada antara uh, ikatan ganda dua karbon. Jadi, untuk pembulkanan ni, kita kena tambah sulfur. Okay, ataupun bahan lain yang menghasilkan rangkaian silang seperti sulfur. Okey, apa yang berlaku? Ya, yeah, rangkaian silang ini akan menjadikan getah terbuka lebih kuat. Ya, yeah, maksudnya dia akan yeah, masuk antara double bond C ni. Okey, ini namanya rangkaian silang sulfur. Okey. Okay, jadi eksperimen tentang pembulkanan getah. Bagaimana ia dijalankan Okey, tujuannya untuk menghasilkan getah terbukan. Ingat lagi, getah terbukan ni maksudnya getah yang lebih berkualiti, yang lebih kenyal. Okey, bahan latex, asid etonaik, larutan disulfur, diklorida dan metil benzin. Ha, nah, nampak, disulfur diklorida ni adalah untuk kita melakukan rangkai silang tadi. Okey, seterusnya bahan uh, ataupun uh, radas dia, bikal, penetis, kakirita, jubin putih, Klip pisau dan silinder penyukat. Okey, prosedur dia cikgu akan tunjukkan. Okey, di sini. Eh, prosedur yang pertama a uh, eh sukat eh, 25 cm padu latex dengan silinder penyukat dan tuangkan ke dalam bika, Jadi maksudnya kat sini ada latex. Okey, latex kita sukat 25 cm padu. Okey, setelah sukat kita masukkan dalam pika. Titiskan 2 uh, 3 hingga 5 uh, asid etanoid. Ha, jadi 2 3 5 contoh kita ambil 4 lah. Kita titiskan 4 titis uh, asid etanoid. Ya, eh, dengan menggunakan penitis ke dalam latex dan kacau menggunakan rod kaca. Okey. Sini kita masukkan latex dan kita masukkan asid etanoid. Nah, ha, kita kacau guna uh, kaca. Seterusnya, tuangkan latex ke jubun putih dan ratakan dengan menggunakan rod kaca seperti gambar rajah. Ha, jadi, ingat tak apa berlaku jika kita tuangkan asid ke dalam latex, dia akan menggumpalkan. Ha, sebab itulah kita boleh, uh, yang ketiga, kita tuangkan latex ni ke atas jubin putih ni. Okay, dan ratakan menggunakan rod kaca. Keempat, Getah di atas jubin putih dibiarkan kering selama 2 hari. Okey, seterusnya. Yang ni kita biarkan kering selama 2 hari. Kelima, potong getah dan keringkan pada jubin kepada kepingan kecil dengan menggunakan pisau. Okey, seterusnya kita potong. Jadikan dia sebagai kepingan kecil. Okey, seterusnya celupkan kepingan tersebut ke dalam larutan disulfur dichlorida. Ha, Okey. jadi lepas kita celupkan ha, dalam dalam silver ha kita ha, tambah dengan S2Cl2. Ya kita celupkan dia. Lepas tu apa yang berlaku? Kita yang ketujuh akhir sekali keringkan kabel getah dengan dengan menggantungkannya pada kaki reaktor. Okay, last sekali keringkan dia. Okey perbincangan apa yang berlaku? Eh apakah Fungsi asid etanoik. Okey, kita dah bincang tadi fungsi asid etanoik adalah untuk menggumpalkan ataupun sebagai bahan penggumpal untuk menggumpalkan latex. Okey, yang kedua mengapa latex perlu diratakan selepas dituang ke atas jubin putih? Nah, kerana untuk mendapatkan ketebalan yang sekata. Okey, seterusnya. Yang ketiga, bagaimanakah anda mengetahui getah tervulkan sudah berjaya dihasilkan? Okey, jadi kita boleh uh, uji ya dengan kepingan getah yang terhasil lebih keras dan lebih tahan haba. Jadi uh, berhasil lah getah itu telah divulkan. Okey, seterusnya adalah uh, pemvulkanan alternatif. Ya, pemukanan dengan menggunakan sulfur merupakan kaedah yang paling utama dalam menghasilkan getah tervulkan. Ha, tapi, ya kaedah pembukanan ini tidak dapat digunakan untuk jenis getah tertentu, ya terutamanya getah yang sintetik yang tidak mengandungi mengandungi uh, C double, band, double bond C. Ha, kalau C double bond C ni, kalau uh, tak ada ni Uh, kalau bukan jenis ni, dia susah nak guna sulfur. Jadi, terdapat beberapa teknik pembukaan alternatif yang digunakan untuk menghasilkan getah terlubukan tanpa menggunakan sulfur seperti ditunjukkan dalam rajah ni. Okey, antaranya adalah uh, menggunakan peroksida, sinaran dan juga guna logam oksida. Seterusnya sifat getah tervulkan. Ya, getah tervulkan mempunyai ciri-ciri berbeza daripada getah tidak tervulkan. Ya, hasil daripada pembentukan rangkai silang suatu proses pemukanan. Okey, pembentukan rangkai silang sulfur menggunakan ikatan ganda dua antara karbon dalam getah tervulkan yang menjadikan getah tervulkan sukar dioksidakan. Rangkai silang sulfur yang kuat pula menghalang polimer getah daripada menggolong apabila direnggangkan dan dapat kembali ke bentuk asal selepas dilenggangkan. Daya tenaga haba yang tinggi juga diperlukan untuk memutuskan rangkaian uh, memutuskan rangkai ini. Okey, jadi ini contoh ya, ya getah tidak terbuka ya, sebelum direnggangkan struktur, struktur zarah dia selepas direnggangkan dan Ha, nampak selepas direnggangkan dia tak kembali ke bentuk asal ok, lain daripada yang mula tadi tapi untuk getah terbuka, zarah dia sebelum direnggangkan Ya, sewaktu direnggangkan dan selepas dia sama macam asal maksud dia, ni ciri-ciri bagi dia uh, kembali ke bentuk asal ataupun dia lebih kenyal ke keadaan ini menjadikan getah tervulkan lebih kenyal dan tahan haba yang tinggi. Ya sifat unik getah tervulkan ini membolehkan pelbagai barangan dihasilkan berbanding dengan getah tak tervulkan. Jadi ada banyaklah produk bila dia dah berkualiti, bila dia lebih kenyal, bila dia lebih tahan haba, jadi banyak produk yang boleh dihasilkan. Okey, jadi ciri-ciri, ya ciri-ciri bagi getah tervulkan dan getah tidak tervulkan. Ya dari segi kekenyalan sudah tentulah ya, getah terbukan adalah lebih kenyal berbanding getah tidak terbukan. Ya, kekerasan sama juga lebih tahan, lebih keras. Getah terbukan lebih tahan, lebih keras. Dan getah tidak terbukan lebih lembut. Ya, kekuatan, ya, getah terbukan tinggi. Getah tidak terbukan rendah. Ya, ketahanan haba. Ya, dia lebih tinggi, tahan haba. Getah terbukan membanding dengan kurang tahan haba yang tinggi bagi getah tidak terbuka dan akhir sekali ketahanan terhadap pengoksidaan yang lebih tahan lama terhadap pengoksidaan berbanding dengan getah tidak terbuka lebih mudah teroksida. Okey baik itu saja untuk pembelajaran 4.2 ya berkenaan tentang getah asli. Okey sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tapi sebelum tu dan saya buat latihan uji diri 4.2 dalam buku teks ya boleh rujuk muka surat 158. Okey sekian terima kasih.